you tell her, tell about a girlfriend that he's gone. So, untuk video kali ini, Kaira akan buat video macam mana nak delete gambar dekat Pinterest. So, Kaira akan bagi tahu dulu Pinterest punya apps yang ni, okay? So, kita tekan. Okay, kita cari gambar yang nak lagi. Yang korang nak. Kira-kira akan pilih yang menilai kalau aku tidur beli. Okay, so kita tekan titik tiga, tekan download image. So itu dia nampak kan, kita terus download image. So kita tengok dekat album eh. Okay, so kita pergi ke galeri lah. So pertama sekali, korang kena tengok dekat pins, itu pins. So kita nampak ni punya gambar ni. Kita dah download dah. Okay, so itu sahaja dari Kaira untuk hari ni. So, jangan lupa subscribe, like and share this video, okay? Bye-bye.